yun layo. Layo, desampe sayang, yuk layo. Eh melorot melorot melorot. Ya deh ya, sama papa yuk. Sini sini sama papa. Ya ya ya. Ayo sama papa yuk. Ya, okay sayang. Ya no. Nah, okay. Kenapa? Kenapa orang tu? Kenapa? Yang layu. Ya dah ya, dah sampai. Dah sampai sayang. Yuk, dah ya. Eh, melorot, melorot, melorot. Ya dah ya, sama papa yuk. Sini, sini sama papa. Ya ya ya. Ayo, sama papa yuk. Ya, okay sayang. Ayo, sama papa yuk. Ya, okay sayang.